Jadi teman-teman sekalian, jadi apa masa depan kita? Kemana kita nak bawa negara kita? PAS tegaskan bahawa awal-awal kita dah setuju bahawa kita kena belajar daripada kesilapan. Sepatutnya pilihan kecil di Sungai Besar dan Kuala Kangsar, ya, tidak ada parti lain yang masuk kalau PAS masuk. Sebab kursi ni, kursi tradisi PAS turun-temurun. Dan PAS tegaskan, kalau kursi ni PKR punya, kami tak akan masuk. Tetapi bila PAS letak calon, ada parti lain nak test market. PAS tak mungkin tarik diri sebab kursi PAS. Kursi warisan. Jadi bila kita letak calon lain, lalu BN menang. Dan kita buat keputusan bahawa kalau tidak satu lawan satu, BN akan menang selesa. Tapi tiap-tiap hari dia istihar, Amanah akan letak calon semua kursi PAS. Amanah akan tawan Kelantan Terengganu. Jadi tuan-tuan sekalian, memang ada anak nakal. Bila kita ramai anak ni, ada anak yang nakal sikit. Yang nakal ni kadang-kadang, ada anak nakal kita tunjuk uratan dia jadi baik. Ada anak nakal kita kukulah telinga sikit. Tapi ada nakal ni nakal yang pelik sikit. Agaknya kena mandi tujuh bunga, kena campak dalam perigi.